Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Syahira binti Syamsuri daripada Pusat Internet Changlun. Hari ini saya akan menunjukkan tutorial bagaimana untuk kita membuat promosi produk menggunakan marketplace di Facebook. Pertama kali login dulu akaun Facebook, kemudian pergi ke bahagian marketplace sini. Ambil create new and then item for sale. Lepas tu boleh masukkan gambar untuk produk yang kita nak jual di marketplace. Dia akan trace location kat mana yang kita duduk sekarang. So sekarang saya duduk area Changlun, so dia akan trace Mukim Temin area Changlun. Boleh masuk sehingga 10 gambar. Ini adalah free course marketing yang boleh kita buat pasarkan produk free saja menggunakan Facebook, selain daripada kita promote menggunakan Facebook personal dan juga Facebook page. Ini bahagian title, masukkan nama produk tersebut. Pastikan masuk nama yang selalu orang carilah. Sebagai contoh, tudung sarung, kemudian letakkan jenama untuk tudung sarung tersebut. Ke sini harga, kategori boleh pilih kategori untuk setiap produk yang kita masukkan lah. Contoh untuk tudung ni saya pilih ini, condition barulah, brand kalau ada masukkan. Ini adalah bahagian description, itu detail lah mengenai produk yang kita pasarkan ni. Ini contoh yang saya dah create untuk description produk yang saya nak jual ni. So dekat bahagian description ni boleh juga tulis sebagai contoh COD area mana, ada free gift tak, so nombor WhatsApp boleh tulis juga dekat bahagian description. Sebagai contoh saya tulis nombor WhatsApp. And then yang ni product text ni hashtag untuk memudahkan customer cari. Contoh saya letakkan hashtag tudung sarung. Dia limit 50 hashtag saja. So boleh masukkan sehingga 20 hashtag. Contoh nak masukkan COD Changlun. So yang ni availability in stock lah, kalau stok ada kat tangan. Yang ni dia automatic set kita punya location kita ada sekarang. Contoh saya ada di area Mukim Temin, so dia akan masuk auto lah. Then siap, next. So kita boleh pilih dekat group apa yang kita join. Kita boleh share juga marketplace yang kita join ni. Contoh saya share dekat marketplace dan juga di grup penduduk negeri Perlis ni contoh. So boleh tik seberapa banyak grup yang kita nak share and then publish.
Okay, so selepas kita upload, dia akan jadi macam ni lah. Dia akan masuk dalam your listing. Kemudian macam ni. So dekat bahagian sini kita boleh tengok berapa orang yang view kita punya produk yang kita post di marketplace. Okay, ni kita boleh edit. Contoh nak masukkan gambar baru ataupun nak edit caption, boleh ambil dekat bahagian edit listing. Okay, kalau contoh produk ni dah habis terjual dah, so kita boleh delete kita punya list yang kita masukkan dekat marketplace. So macam ni sajalah tutorial macam mana untuk kita promotekan barang menggunakan platform Facebook di marketplace. So terima kasih kerana sudi menonton.